رسول الله صلى الله عليه وسلم لتفتح لنا قسطنطينية ولنعم الأمير أميرها ولنعم جيش ذلك الجيش ونجد مسوى الموت مستقر فريد ونحن سباي باي راجع يتوح راجع سباي باي تنتر يتوح تنتر Putusan Tuhan bersabda Benarkan satu ketika Derapan kuda akan tiba Bebaskan kota di Roma Tentera Fatih pun datang Hadis Nabi kuatkan iman Layar kapal rentas daratan Tandu emas tibat Macam mana Panglima? Steady, sunnah kuda memanah apa semua memang atas ni. Tapi beza antara saddle dengan tak ada pakai saddle sangat berbeza. Mengikut kata sahabat saya ni yang merekod ni lah. Kalau tanpa ada saddle ni, mana kata dia membetulkan tulang belakang kita, tulang kita. Kalau orang lelaki kemaluan tu memang dia bagi betulkan balik. Lepas tu dengan keseimbangan tubuh badan kita. Sebab nak kontrol dengan tanpa saddle ni berbeza dengan yang ada saddle. Jadi kita kena tepit. Pakai capal lah. Memang Panglima. Allahumma salli ala Muhammad. Yes.